Mahkamah Tinggi menolak permohonan bekas Ketua Menteri Pulau Pinang, Lin Guan Eng, isterinya Betty Chiu dan ahli perniagaan Bang Lee Kun untuk membatalkan tuduhan rasuah terhadap mereka. Permohonan itu membabitkan projek asrama pekerja asing bernilai RM11.6 juta. Keputusan itu dibuat oleh Pesuruhjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Pulau Pinang, Rofiah Muhammad pada pagi Jumaat. Mahkamah menetapkan 26 Julai ini untuk pengurusan kes. Rofiah dalam penghakimannya berkata, pendakwaan terhadap tertuduh mungkin mendatangkan double jeopardy kerana keterangan yang dikemukakan oleh pihak pendakwaan berdasarkan kes terdahulu telah ditolak. Sementara itu, ketika ditemui di perkarangan mahkamah, Peguam RSN Raya berkata, pihak pembelaan akan memfailkan rayuan di Mahkamah Rayuan terhadap keputusan tersebut. Dan kami akur dengan keputusan. Cumanya kami akan buat setelah meneliti alasan-alasan penghakiman yang dikeluarkan di mahkamah, besar kemungkinan satu lebih rayuan di samping membuat permohonan untuk pergantungan perbicaraan di Mahkamah Tinggi sehingga keputusan Mahkamah Rayuan itu diterima. Kata beliau lagi, pihak pembelaan juga bercadang untuk membuat notis permohonan untuk menangguhkan perbicaraan kes daripada diteruskan. Sebelum ini, Guan Eng, Betty dan Lee Kun didakwa mengikut Akta Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001 dan Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Kes membabitkan projek asrama yang dianugerahkan kepada syarikat yang dikaitkan dengan Lee Kun ketika Guan Eng menjadi Ketua Menteri. Guan Eng didakwa memberi suapan bernilai RM372,000 kepada Betty melalui Excel Property Management and Consultancy Sdn Bhd bagi memastikan Magnificent Emblem Sdn Bhd memperoleh projek itu di Juru dan Batu Kawan. Kesalahan itu didakwa dilakukan antara 19 Ogos 2013 dan 3 Mac 2016 ketika Guan Eng juga menjadi pengerusi Lembaga Tender Perbadanan Pembangunan Pulau Pinang. Lee Kun didakwa bersubahat dengan Guan Eng mengikut Seksyen 28-1-C Akta SPRM 2009. Sementara itu, Betty didakwa atas tiga tuduhan melakukan pengubahan wang haram membabitkan RM372,000 daripada akaun Public Bank yang didaftarkan di cawangan Taman Melaka Raya antara 7 Oktober 2013 dan 3 Mac 2016.